Penerima Sabah Trusted Brand Award perlu pertingkat produktiviti dan perkukuh jenama produk. Itu antara tumpuan dari negeri di bawah bayu. Rita Aloysius Malik teruskan dengan perinciannya. Baik. Penerima Sabah Trusted Brand Award diharap dapat memberikan komitmen bagi mempertingkat produktiviti, mutu perkhidmatan yang berkualiti tinggi serta mengutamakan jenama produk masing-masing. Penerima anugerah itu juga diharap dapat menyalurkan perkhidmatan yang relevan dan diyakini pengguna sekaligus menepati kehendak mereka. Harapan itu disuarakan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datu James Ratib, ketika berucap dalam majlis Sabah Trusted Brand Award di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah. Beliau berkata kerajaan sentiasa komited dalam mewujudkan persekitaran perniagaan yang kondusif dan inovatif. Justru pengiktirafan yang diberikan itu sewajarnya dapat mewujudkan persaingan sehat dalam kalangan usahawan tempatan untuk membuktikan keupayaan masing-masing bagi menghasilkan produk dan perkhidmatan terbaik kepada pengguna. Dalam majlis ini, seramai 41 pengusaha dan peniaga cemerlang dipilih sebagai penerima anugerah Sabah Trusted Brand Award tahun ini. Antaranya Grill Patio, Stamin, Pusat Convention Antarabangsa Sabah, Jamila DIY, Kumpulan BTC Berhad dan Richiamo Coffee. Masjid At-Taqwa Projek Perumahan Rakyat PPR Taman Gunggung -gung Jaya Sendakan akan dinaik taraf secara berperingkat bagi memberi keselesaan kepada penduduk untuk menjalani ibadah. ADUN dilantik Datuk Jafari Walian berkata, "Ketika ini ruang berwuduk masjid berkenaan terlalu kecil dan hanya untuk golongan wanita." Justru beliau akan berbincang dengan pihak berwajib bagi mendapatkan kelulusan untuk membesarkan dan menambah ruangan itu agar ia mampu menampung lebih ramai jemaah untuk menjalani ibadah. InsyaAllah tahun hadapan mungkin ada beberapa peruntukan yang kita akan turunkan. Saya akan berbincang dengan pengurus masjid. Kita akan uh, tengok apa yang keadaan yang uzur di kawasan masjid ini. Kita akan perbaiki untuk bilang orang menyesuaikan lagi PPR terutamanya jemaah-jemaah yang ada di kawasan ini untuk keselesaan mereka untuk beribadah. Datuk Jafari ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program berkatan beramai-ramai di masjid berkenaan. Dalam program itu, Datuk Jafari turut menyumbangkan empat buah pendingin udara kepada Masjid At-Takwa. Penganjuran kursus pengurusan jenazah berupaya meningkatkan kefahaman mengenai cara yang betul melaksanakan fardu kifayah itu. Adun Balung Datu Hamil Awang berkata, ia menjadi panduan kepada umat Islam untuk menguruskan jenazah Islam dengan betul secara teori maupun praktikal sekaligus membendung daripada melakukan perkara-perkara yang kurafat. Datuk Hamil ditemui pemberita di Masjid At-Taufika Kampung Kinabutan Tiku Tawau. Jadi kita berharap agar kursus yang ada pada pagi ini akan dapat menimba ilmu kepada ibu-ibu kita dan bapa-bapa kita di Kampung Kinabutan Tiku ini dan seterusnya dapat mempraktiknya ya di masa yang diperlukan Sementara itu, Pengurusi Jabatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Kampung Kinabutan Tiku, Ismail Sabran memberitahu lebih 50 penduduk menyertai kursus berkenaan. Jadi kami mengambil inisiatif kerjasama dengan JKK dan juga uh, ahli jawatan kuasa di masjid ini untuk buat program inilah. Lah. Dan ini program ini merupakan yang kali kedua sudah. Tapi hari ini ramai yang mau ikut supaya memudahkan kita jika ada berlaku kematian Google Educator Group GEG Kota Kinabalu akan menjalin hubungan dengan pelbagai agensi kerajaan bagi memperkenal sekaligus menyokong sektor pendidikan di Sabah. Ketua GEG Kota Kinabalu, Muhammad Idrim Zizan Idris berkata pihaknya juga akan membuat kunjungan ke Google Jakarta bagi menjalin kerjasama dengan GEG Indonesia untuk berkongsi kejayaan dalam aspek pendidikan sekolah di Sabah kepada negara jiran berkenaan. Maknanya kita ada satu platform antarabangsa. kita boleh komunikasi dengan orang luar. Contohnya macam program ini kan. Dia libatkan Thailand. Kita panggil daripada Singapura. Kita panggil daripada Indonesia. Jadi itu yang kita dapat buat secara hybrid lah. Muhammad Idrim Sizan ditemui pemberita RTM pada program GEG Energizer Google Malaysia bersama Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah di Kota Kinabalu. Dalam program ini turut diadakan forum bertajuk Masa Depan Pendidikan Digital. Ketika ini Sabah mempunyai 6 GIG antaranya Kota Kinabalu, Lahad Datu, Tenom dan Beaufort. Perkembangan terkini Sukan Sabah Saga 2023. Hari ini menyaksikan 11 lagi pingat emas dipertandingkan melibatkan berbasikal, memanah, olahraga, petong dan sepak takraw. Sukan berbasikal menyaksikan dua pingat emas dipertandingkan melibatkan acara 200 meter pecut lelaki dan wanita. Manakala sukan memanah menawarkan dua pingat emas membabitkan acara recurve 70 meter lelaki dan wanita. Olahraga turut menawarkan tiga pingat emas hari ini membabitkan acara 5000 meter wanita dan 400 meter lari berpagar lelaki dan wanita. Acara Petong juga menawarkan dua emas membabitkan berpasukan lelaki dan wanita, sementara sepak takraw menawarkan dua pingat emas. Temasya sukan terbesar Sabah ini yang diadakan di empat buah daerah iaitu Kota Kinabalu, Ranau, Tuaran dan Keningau menyaksikan 22 acara sukan dipertandingkan. Sementara itu, kontingen Keningau mahu mengekalkan jumlah pingat dalam acara pencak silat yang dimenangi pada Saga lepas. Ketua Jurulatih Pencak Silat Saga Keningau, Sajideh Samin berkata, pada edisi lalu, Keningau muncul juara bagi acara itu dengan merangkul enam emas, lima perak dan tiga gangsa. Kita akan cuba sedaya upaya setakat mana yang kita mampulah sebab rezeki itu adalah di tangan Allah Subhanahu Jadi kita coba sedaya upaya untuk mengekalkan uh, seperti mana yang uh, kita uh, apa tahun-tahun dulu kita memungut pingat emas yang banyak lah. Sementara itu, atlet Keningau Christine Kalasius berjaya menewaskan Syarifah Nur Auni Abdul yang mewakili sandakan dengan keputusan menang TKO dalam kategori Putri E peringkat awal 1. Harapan saya mau, ini apa tahun mau dapat emas sampai Saga. Saya bersyukur dapat mengelakan dari tuntutan sedakan. Sebanyak 41 perlawanan berlangsung hari ini di Dewan Sri Putatan yang mempamerkan aksi pesilat dari 22 daerah membabitkan tiga kategori, kelas A 45 hingga 50 kg, kelas B 50 hingga 55 kg dan kelas C 55 hingga 60 kg bermula jam 8 pagi. Baik, sekian perkongsian dari Sabah untuk petang ini. Untuk lebih banyak perkembangan semasa, teruskan bersama Zahira. Dari sungai hingga ke Sugara, Palestin pasti merdeka. Baik, terima kasih Rita.